kerajaan negeri mencadangkan untuk mewujudkan hubungan laut antara Kudat dan Palawan Filipina bagi memulihkan ekonomi di kawasan Kudat. Ketua Menteri Datuk Seri Panglima Haji Haji Ji Haji Noh berkata, perkara itu sudah dibincangkan dengan Menteri Pengangkutan, Anthony Lok yang akan melawat Kudat bersama Ahli Parlimen Kudat Datuk Vernon Bahanda. Dengan mewujudkan perkhidmatan feri, urus niaga tukar barang atau barter trade di Kudat boleh dihidupkan semula dan akan membantu memulihkan ekonomi Kudat. Selain itu, pembukaan pelabuhan Kudat berpotensi menjadi tempat berlabuh bagi kapal-kapal yang berlayar dari selatan Mindanao ke Labuan. Haji Ji berkata, pelabuhan Kudat juga akan diwujudkan dengan kemudahan yang diperlukan terutamanya kompleks custom, immigration, kuarantin dan keselamatan, CIQS. Perkara tersebut sudah dibincangkan bersama Pesuruhjaya Polis Sabah untuk melihat aspek keselamatan yang perlu dirujuk bersama pihak Majlis Keselamatan Negara, MKN. Haji Ji, alam mana?